Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ada buat channel. Dan dalam channel saya ni, Azlan punya kerja. Saya upload unboxing new Shimano 2021 Kolkata Conquest 101. Dan saya juga tulis kat description ni kat mana saya beli. Cuma ada soalan. Macam daripada Cik Husaini Rosli, bang, macam mana nak order? Rumit tak cara pembelian? Lepas tu ada juga caranya, macam mana cara nak order, berapa ringgit bang, semuanya soalan ni ada. Jadi saya buat satu video macam mana saya order. So mula-mula saya tahu yang Shimano ni dia ada keluarkan new model tahun ni, antaranya Kolkata, lepas tu dia keluarkan Twin Power, dia keluarkan Antares DC baru, Scorpion pun dia keluar sampai dua yang baru antara rail-rail lain. So apa jadilah, saya search dalam internet kedai yang berada di Jepun, dan saya satu jumpa satu kedai. Tapi dalam kedai ni yang saya beli mula-mula ialah, yang saya sangat suka ialah, ialah sebab dia ada jual spare part dan dia ada jual juga dengan rail dan sebagainya. Contohnya, saya mula-mula stis saya beli di section 15 Shah Alam rosak, biar dia tak berapa baik. Jadi saya pun nak cari spare part. Bila saya check kat Shopee dan sebagainya, nak dapat spare part original ni susah. Apa jadi? Saya search original spare part Shimano Odaiwa. Saya jumpa yang ni, page ni. Jadi bila saya nak beli spare part untuk Daiwa stage saya, saya tengok, oh macam ni. Masuk, dia ada repair parts purchase. So contohnya, kalau saya nak beli Daiwa bed cast, sebab stis bed cast, boleh pilih, oh semua jenis keluar. Dan kita boleh pilih, contohnya kalau kita nak beli spare part stis, stis saya adalah stis, jadi kita cari banyak stis ni, banyak daripada zaman dulu lagi lah keluar ada besi. Pilihlah yang mana yang nak beli. Saya punya stis dah this one, stis City SV TW 700 extra high gear lap. So boleh kita tekan di sini, dia akan keluar. Oh, dia bagi parts drawing. Di samping parts drawing, dia bagi number di sini. So apa yang number ni dengan parts drawing ni, bila kita, kalau kita buka parts drawing, dia ada tunjuk sini nombor. Ini komponen-komponen yang mana yang nak dia ada. Contohnya kalau saya nak beli komponen yang saya rosak dulu ialah clicker dan juga gear. Dia ni 92 nombor 92. So kita boleh beli di sini 92 ni, harga dia 5170 yen. Jadi kalau kita letih sini satu, kita enter, dia akan keluar lah dalam kad berapa nak beli. So cara nak order sangat senang. So semua jenis barang-barang spare part, especially original dari Japan, Daiwa, Shimano, major craft ke, washer dan sebagainya, boleh dibeli di sini. Tapi kalau nak beli, kita kena create account dulu. So create account ni senang saja. Dia nak kita ada email, untuk isi alamat, dan kita dapat. So saya sudah create account sebab saya dah beli. So saya boleh log in. Bila log in, sign in. So dia sign in. Bila sign in, dia masuklah sini. So dia bukan jual spare partnya, dia ada jual semua jenis barang-barang untuk memancing. Shop ni daripada Nagasaki, Japan. Jadi sebab saya nak original spare part ni, jadi saya tak berapa peduli sangat harga. Saya tak tahu harga kat Malaysia berapa, dan saya tak boleh buat perbandingan. Lepas tu untuk new model, contohnya saya nak beli masa tu reel, saya tahu Shimano ada keluarkan reel baru. Reel, yeah. So nak beli reel pun pilihlah reel. Katalah nak saya beli bed casting, katalah nak beli Shimano, tekan. So keluar semua jenis. Katalah nak beli Scorpion DC, Scorpion Monster Drive 2021 SLX VFS. Ni semua ni yang banyakkannya tak sampai kat Malaysia lagi. Jadi kalau siapa yang nak ada duit nak beli, kalau beli daripada Jepun bawa balik sini, boleh exchange sikit lah. So harga macam mana? Harga dia
So terus terang saya cakap, saya dah buat perbandingan harga. Nanti saya tunjuk. Order history, bila kita dah isi kat check out ni, nanti kat chat dia keluar semua. Jadi order history, contohnya saya order sebelum ni ialah Calcutta. Ini order history dia. Shipping dia free, because Calcutta ni jual dengan free, so hand charge saja dia. EMS dihantar melalui EMS, dia ada track and trace, macam kita nak track and trace dalam Shopee atau Lazada. Yang ini daripada Post Japan, dan bila sampai kat Malaysia, Post Malaysia sambung. Untuk rail saya ni tidak ada kena custom duty. So lepas tu seminggu sampai. Dari kita boleh juga check status dia di dalam web. So ni order history. So saya dah order tiga benda dah saya order di sana. Dan kenapa saya order yang nombor 3 ni, saya nak beritahu. You order. Okay. Order saya yang ketiga ni sebenarnya adalah order untuk tali pancing Shimano tu yang datang tu. So saya beli Pitbull, Shimano Pitbull Dogbreak 12 dengan Superstep Fisherman punya leader. So kalau nak tengok macam mana, kita tengoklah sini. Kalau kita nak beli line, tekan line. So keluar jenis-jenis line yang ada. So sebab dia syarikat yang Jepun, so kita akan beli, kebanyakannya kita akan beli memanglah barangan yang jenama Jepun lah. So takkan nak cari Bulzen punya jenama Taiwan di sini. So yang kita akan ada ialah Daiwa, kan? Kita akan ada Siga, kita ada Shimano dan sebagainya. Soalan yang akan ditanya tu, mungkin adakah Shimano ni nanti macam Pitbull 12 ni lagi murah dibeli di Jepun sini, ataupun lagi murah dibeli di Malaysia? Ini saya akan jawab nanti. Yang paling senang, dia ada garage sale ni ialah jual lah, sale lah sale. So garage sale untuk rod dengan ni, kalau for example untuk rod yang macam ni, garage sale rod, kalau nak garage sale reel pun ada. Contohnya reel yang di sale sekarang pun boleh pilih. So ini dia antara yang saya guna tu, macam Daiwa Millionaire City SB, ni harga dia sekarang. So kalau nak beli, kita just katok lah sini. Ini H dengan HL, L lah, left handle. Syah selalu pakai left handle. So tekan, so order keluar lah. Untuk yang lewat tu, nope, tak loading, tak apa. Okay, kita patah balik. Kenapa saya beli kat Jepun? Jadi saya pun yang tali tadi, kenapa saya beli kat Jepun? Saya dah buat, saya sebenarnya tengah duk study juga apa tali nak dipakai. Jadi saya ambil semua tali saya pakai hari ni 12 pound, 20 pound. Jadi bila 20 pound, saya pun cari dalam Shopee. Ini data dalam Shopee. Dan ini harga di Jepun tadi. Saya check semua dengan ini diameter dia, harga panjang tali dan harga semeter. So yang ada dia dapat buat perbandingan ialah kat sini. Kat sini, kawasan ni. Sebab ini jenama dari Jepun. Yang ni saya buat perbandingan. So yang tadi tu Pitbull 12 braid Shimano PE1. Harga kat Malaysia Shopee paling murah. Sebab kita boleh sorting yang paling murah kat Shopee tu RM152 untuk 150 meter. Maknanya jatuh pada RM1.02 1 meter. Harga yang saya beli di Jepun tu RM2,760. Kalau convert dengan sekarang, harga ialah RM104. Jadi RM152 dengan RM104 ni, maknanya dekat Jepun ni tadi RM48 lagi murah daripada Malaysia. Malaysia punya Shopee. Saya lagi satu saya beli untuk leader ni, Fisherman. Memang susah nak jumpa di Malaysia ni. Harga yang paling murah RM78 untuk 60 meter, jatuh RM1.30 semeter. Kalau saya beli di Jepun tadi, homepage Jepun tadi, RM1,590, kalau convert RM60. Jadi RM18 lagi murah. So okay lah soalan dia, RM48 lagi murah, RM18 lagi murah. Macam mana dengan kos shipping? So berapakah shipping yang saya di-charge oleh syarikat ni tadi? Okay, kita tengok order history. Saya order
dia dah hantar sekarang ni melalui pos. Dia shipping dia 870 yen dengan handling fees 160 yen. Kalau kita campur ni, ini lebih kurang 2000 yen, 2030 yen. Kalau sekarang ni 100 yen 4 ringgit pun, tapi sebenarnya tak banyak ringgit, sekarang ni 3.6 ke 3.7 aja. So kalau 4 ringgit pun 8 berapa 2 kali 4 kan 80 ringgit. Eh 80 ringgit. Tak sampai lah. 1000 yen lebih kurang 40. Nanti kita tengok macam mana kira ni. Saya pun pening kepala. Okay. Lebih kurang kira 1000 yen ni lah. Ingat ya. Dalam lebih kurang 1000 yen. 1000 yen ni 40 ringgit. Yeah. 1000 yen 40 ringgit. Jadi saya kata tengok balik. Tengok balik tadi sana. Okay. Shipping cost ni ni tambah 40 ringgit. So tetapi yang tadi tu kan saya dah tunjuk tadi, harga ni je dah RM48 kat sini. Yang ini je beza dah RM48. Kalau yang ini dah beza RM48 campur ni lagi, berapa dah tu kan? So ada tali, jenis-jenis tali, ikut jenis-jenis tali lah. Macam si yang paling beza paling banyak pitbull ni RM63 beza dan sebagainya. Ini yang saya ambil 150 meter. Kalau yang lagi panjang lagi banyak dia punya perbezaan. Jadi kalau nak beli yang sikit sangat perbezaan ni, macam Saltiga ni, Saltiga tu rasa RM2 je beza, tak payahlah. Tapi kalau beli RM48, RM63, kalau beli 2 reel, 3 reel, memang akan untung. Campur dengan handling fees dengan shipping, memang akan lagi untung. Okay, sekarang kita tengok pula dengan reel. Reel Zillion yang paling baru saya beli dengan SBTW. Harga kat Malaysia RM1,179. Harga yang daripada syarikat tu RM1,357. Kebanyakan reel yang harga-harga ni dia bagi free shipping. Jadi kita tak peduli pun pasal harga shipping kat sini. Tapi kat Malaysia kadang-kadang ada tak ada free shipping. Kadang-kadang ada. Tengoklah kalau ada banyak point Shopee dapatlah. So ni beza dia. Saya dapati kalau yang tidak ada sale, belum lagi masa sale, kat Malaysia beli pun bagus juga. Tak payahlah nak beli susah-susah beli kat Jepun. Kan? Tapi kalau sale macam ni Millionaire City SB, harga di Malaysia paling murah di Shopee adalah RM1,535. Tapi harga di situ tadi RM1,188, RM347 dengan free shipping dan tidak ada kena dengan duty kat Malaysia. So kita tengok ya. Yang tadi kita ambil garage sale untuk reel dan dia ambil, kita ambil reel yang ni tadi RM31,000 ya. Yeah. Dia bagi free shipping. Harga RM31,500. So kalau beli ni dengan compare dengan beli kat Malaysia, of course lah yang ini lagi murah. Yeah. Dan murah dia RM100. Jadi kalau RM100 347. RM364 kalau untuk lagi satu ni. Ini yang ada sale. Yang ada sale. Yang tak ada sale, Daiwa yang tak ada sale, nampak gayanya kat Malaysia lagi murah. Tapi kalau ada sale, dekat Jepun yang lagi murah. Tapi untuk Shimano pula, dia lebih kurang sama. Ada model yang murah, ada model yang mahal. Yeah. Macam harga yang untuk Conquest ke apa ni, 2020, ini DC version ya. Ini DC, saya kena tulis DC sini, tapi nanti tak faham. RM2,039 kat sana, RM2,000 lebih kurang RM108 free shipping. Ini tak ada free shipping, so saya, mungkin boleh beli, mungkin tak boleh beli. Tapi ada juga yang murah kat sana. Jadi Shimano tak banyak sangat beza ni kalau compare dengan yang sini. Kalau tengok sini ya, Stis ni kat Shopee RM1,750, kat sana RM2,217. Okay. Tapi kalau kamu tunggu untuk yang garage sale ni, garanti paling murah lah. Jadi tunggu kalau yang sale ni murah. Cuma kelebihan dia ialah kita boleh dapat yang ni lah, yang harga yang tak ada lagi kat Malaysia. Yang harga tak ada lagi kat Malaysia tapi kat Jepun dah keluar. Eh? Contoh dia yang baru-baru ni, model yang baru-baru, yang new model lah. Itu jadi dia kan ada bragging right sikit lah, boleh belagak sikit. Orang lain tak pakai lagi, you dah pakai. So you can always tengok new product tu. Bermacam-macam jenis luar. Saya tak buat perbandingan luar dan lainnya.
saya tak buat perbandingan yang kini ni, semua saya tak buat perbandingan sebab saya tak ada nak beli pun. Tapi kalau kamu nak beli, boleh. So you boleh beli kalau ada yang nak original bag, original wear. Hood saya tak beli. Hood, mata kail saya rasa kat Malaysia pun tak pernah beli. Tengoklah kalau nanti saya buat peningan, tiba-tiba harga ni hook lagi murah kat Jepun, mungkin saya berpaling tandah beli kat sini. Jadi saya harap dengan video ni siapa-siapa yang tanya macam mana nak beli barang kat Jepun ni, terjawab lah. Itu je. Yang ini kalau nak original punya wear, memang cantik lah kalau dapat kat you punya belagak. Okay, sekian, terima kasih.